Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Disahkan hari ini oleh SPRM bahwa tiada pertuduhan ke atas Murad dan Anwar. Dipetik daripada Harapan Daily. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia telah mengesahkan bahwa pihak mereka telah menjalankan siasatan kepada Datu Seri Anwar Ibrahim susulan akuan bersumpah yang dibuat oleh penolong Gubernur Bank Negara Malaysia Datuk Murad Khalid pada 26 Oktober 1999. Berdasarkan rekod SPRM, Badan Pencegah Rasuah ketika itu telah membuka sebanyak 6 kertas siasatan untuk menyiasat Anwar, kata SPRM dalam satu kenyataan. 6 kertas siasatan telah dikemukakan kepada pejabat peguam negara pada 12 Ogos 2002 dan tiada pertuduhan dikenakan kepada mana-mana pihak. SPRM membuat kenyataan di atas susulan kenyataan mantan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Mahathir menyoal ketiadaan siasatan ekoran dakwaan Murad bahawa Anwar mempunyai RM3 bilion dalam lebih 20 akaun bank menerusi pengisytiharan statutori. Saudara-saudara sekalian, dengan pendedahan pengakuan daripada SPRM ini, maka bersih sudahlah Anwar. Jadi kalau ada lagi kata-kata selepas ini daripada Mahathir berkaitan dengan kononnya tiada pertuduhan, kononnya tiada penyiasatan, kononnya tiada siasatan tentang rasuah dan tiada siasatan terhadap akuan berkanun yang dibuat oleh Murad, maka itu semua adalah pembohongan dan fitnah semata-mata. Jangan lagi anda teruskan kata-kata itu kerana takut-takut nanti anda mendapat dosa percuma dengan memfitnah orang yang sudah dibebaskan. SPRM menyesahkan tiada pertuduhan ke atas Murad dan Anwar. Sekian dulu untuk kali ini. Ikuti terus ulasan selepas ini.